Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, everyone. How are you today? Hopefully, everybody is in being of health. Harapnya semua orang sihat bersama dengan keluarga dekat rumah, okay? InsyaAllah, hari ini kita akan belajar satu topik baru untuk bahasa Inggeris. Tapi sebelum tu, siapa yang belum baca doa belajar lagi? Boleh baca doa ya? Today we will learn about parts of house. Okay, kita nak belajar tentang bahagian-bahagian di dalam rumah. Dekat rumah kita ada apa biasanya? Ada tingkap, ada pintu, ada lantai, kan? Jadi hari ini kita nak belajar bahagian-bahagian dalam rumah dalam bahasa Inggeris. The first one is, okay, tengok dekat gambar. Dia buka pintu, buka tutup kan? Main pintu ni. Okey. Gambar apa kat sini? Yes, this is a door. Okey. Ini adalah pintu. Mari kita eja sama-sama. D-O-O-R. Pintu. Pintu dalam bahasa Inggeris ialah door. Nanti awak kira, dekat rumah awak semua ada berapa doors? Okay? Dekat rumah Ustazah ada banyak door. Ada pintu depan, pintu bilik, pintu dapur. Ada banyak. Nanti awak semua boleh kira pintu-pintu yang ada dekat rumah masing-masing ya. Yang seterusnya, tengok pada gambar. Apa yang dua-dua kartun ni tengah buat? Seorang cat warna merah, seorang cat warna biru. Dia cat dekat mana? Betul, dia cat pada dinding rumah dia. Okey, baik. Kita baca bersama the second one. Okay. The second one is wall. W-A-L-L. Iaitu dinding. Okay. Wall ialah dinding. Contoh ayatnya di bawah ni. Mari baca bersama. Billy and Tommy are painting the wall of their house. Maksudnya, Billy dan Tommy sedang mengecat dinding rumah mereka. Okey, perhatikan dekat sini perkataan wall bermaksud bagus. Wall bermaksud dinding. Baik, yang seterusnya, the third one, tengok pada gambar. Ada gambar seorang budak perempuan tengah marah-marah. Kemudian dia tunjuk ke bawah. Awak semua nampak tak dia tunjuk apa? Betul, dia tunjuk pada lantai rumah dia kan? Okey, sekarang kita nak tahu lantai dalam bahasa Inggeris kita kenali sebagai apa? Mari kita baca. Number 3, floor. F-L-O-O-R. Floor. Maksudnya lantai. Lantai dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai floor. Mari kita tunjuk contoh ayat. That is the floor of her house. Maksudnya itu adalah lantai bagi rumah perempuan itu. Floor dekat sini bermaksud lantai. Okey? Dekat rumah awak semua pun mesti ada floor kan? Seterusnya, kita pergi kepada nombor yang keempat. Tengok pada gambar. Terjatuh pula ayah dia nak turun tangga kan? Tak berhati-hati agaknya. Baiklah, kita tengok the fourth one. Nombor 4, stairs. S-T-A-I-R-S. Maksudnya tangga. Tangga dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai stairs. Rumah Ustazah tak ada tangga sebab Ustazah rumah satu tingkat saja. Tapi kalau sesiapa yang duduk dekat Pangsapuri ataupun rumah dia 2 tingkat ke 3 tingkat, mesti rumah awak semua ada tangga kan? Yang kita gunakan untuk naik tingkat 1 ataupun turun daripada tingkat 1.
Okey, baiklah. Kita tengok contoh ayatnya dekat bawah ni ya. Baca sama-sama. His father is walking down the stairs. Maksudnya, ayah lelaki itu sedang menuruni tangga. Perkataan stairs kat sini bermaksud tangga. Dan yang terakhir, tengok gambar. Pakcik tu tengah intai apa tu? Tengah intai jiran dia memasak agaknya. Tengok kat gambar ni, dia intai dekat mana? Adakah dia intai dekat pintu? Tak, tapi dia intai dekat tingkap. Warna putih ni tingkap rumah dia. Okey, kita tengok nombor 5. Number 5, windows. W-I-N-D-O-W-S. Windows. Windows di sini bermaksud tingkap. Okey, tingkap dalam bahasa Inggeris dikenali sebagai windows. Mari kita baca contoh ayat dekat bawah ni. This is Uncle Sam's window. Maksudnya ini adalah tingkap rumah Uncle Sam. Okey? Boleh faham ya bahagian-bahagian dalam rumah masing-masing dalam bahasa Inggeris? Baiklah, let's do some quiz. Perhatikan gambar-gambar yang banyak ni. Okey, Ustazah nak kamu tunjukkan mana satu gambar yang betul. Yang pertama, mana satu door? Okey, ingat ya, door adalah pintu. Bagus. Door adalah gambar yang pertama ni, menunjukkan pintu rumah dia. Yang kedua, mana satu stairs? Ingat tak apa maksud stairs? Ya, tepat sekali. Stairs ialah tangga. Tengok gambar yang bawah ni ya. Yang ketiga pula, windows. What is windows? Very good. Windows in bahasa Melayu is tingkap. Okey, tingkap dikenali sebagai windows, iaitu gambar yang sebelah pintu ni. Seterusnya, perkataan wall. Mana satu gambar yang menunjukkan perkataan wall? Tengok baik-baik. Betul. Gambar yang menunjukkan perkataan wall ialah gambar yang di atas ni. Dua-dua kartun tengah mengecat dinding rumah mereka. Okey, dinding dalam bahasa Inggeris kita kenali sebagai wall. W-A-L-L. Dan yang terakhir sekali, mana satu gambar yang menunjukkan floor? Ya, floor ialah pada gambar yang terakhir ni. Floor bermaksud lantai. Macam mana nak eja floor? F-L-O-O-R. Maksudnya lantai. Ustazah harap kamu semua faham dan boleh ingat kelima-lima perkataan tentang bahagian-bahagian di dalam rumah. That's all for today. Alhamdulillah. I am very excited to teach you. See you all again next time. Assalamualaikum. Bye-bye.